Oh, saya tahu. Hah? Saya ada rasa. Tak minta terkecik kot. So yang ini saya pakai pen merah, okey. Minta minta awak take note lah. So inventory ni awak tahu kan buat. Ni apa closing stock eh? Closing stock ni awak masukkan dalam contohnya nanti saya dah bagi contoh kan. Dah ada contoh yang ni je, kan. Sell format semua dah ada. Closing stock ialah dekat sini ya. Closing stock. So tema hari ni nak warna apa? Warna pink. So closing stock awak masukkan dalam ni profit and loss dengan balance sheet tau. Dia sama je. Jadi dah ada markah tu. Boleh? Boleh? Come on lah. Come on. And then yang ini adalah apa? Still outstanding. Outstanding maksudnya apa? Saya terus ringkaskan. So saya terus ringkaskan. Kalau outstanding ialah belanja belum bayar. Outstanding belum bayar. Saya highlightkan. Ataupun ia adalah accrued expenses. Kalau awak tengok balik pada formula, accrued expenses, kita kena apa? Kita kena, ni general expenses eh. Dalam general expenses, awak kena campur. Ni kena campur. Belum bayar eh. Dan utility bill pun awak kena campur dengan yang asal. Okey. Yang asal ialah apa sini? General expenses ialah RM8,400. Okey. Ini campur dengan RM8,400. Utility bill awak campurkan. So kalau yang outstanding awak boleh campur eh. So utility bills ialah RM3,000 eh. Campur RM3,000 lah. Dan yang ini awak kena campurkan. Ni sebagai outstanding eh. RM1,700. RM1,700 ni sebagai apa? Ya, sebagai accrued expenses sebagai current liability. Okey, currency dia lah 1000 apa? RM. Campurkanlah 1700. Tetapi kalau awak ingat eh, boleh tak? Kalau outstanding awak kena campurkan. Maksudnya dalam general expenses nanti jawapan dia ialah 1200 campur 8400 ialah apa? Yang ni asal kan? 689600 kan? Yang ini 3500. Jadi nanti okey, yang ni RM9,600. General expenses RM9,000 apa? Ni dah jadilah. Ni campur kan? Yang ni pun campur. Okey. Campur RM1,200 sini. Ni campur RM500. Jadi yang untuk yang ni expenses, awak akan masuk dalam ni lah. Okey, boleh tak? Dalam ni P&L ni more expenses eh, yang saya kata campur ni, contoh campur ni lah. Ada pun telefon electricity ni kan, ni campur, yang campur ni. Okey. Tapi ni soalan lain tau.
And then seterusnya awak nak buat dia punya ni ialah bawah apa current liabilities. Accrued, perkataan accrued ni. Okay. Jadi yang ini awaklah masukkanlah capital dah masukkan, okey. Purchase semua ni masuk masuk je dalam P&L dan balance sheet. Ini commission, yang sebelah debit commission apa ni? Yang sebelah kredit lah apa? Yang ni boleh tak boleh sikit? Inilah yang ini awak saya sebab A kan. A ialah apa? Commission apa? Commission receive. Commission receive. Sebab dia belanja, ada revenue. Yang ni lah apa? Yang ni lah apa? RM7,000. RM12,400 kan? Kalau yang RM7,000 ialah apa? Commission expenses. So, awak boleh ingat bahawa yang debit ini ialah apa? Asset. Lagi apa? Expenses. Sementara kredit ialah apa? Liability, capital dengan revenue. Ha, yang awak ingat tu yang asset ada formula tu kan? Okay. Dan seterusnya account receivable masuk semua dalam balance sheet. Ini dalam balance sheet. Ini dalam P&L, ni P&L. Awak kena pasti dululah. Ni balance sheet, okey. Yang ini P&L, semua masuk. Semua kena masuk. Every single dekat sini kena masuk dulu. Lepas tu bawa campur dengan tolak saja lepas tu yang seterusnya lah. Yang ni kena dah belajar kan. One of the debtors owing an amount was declared bankrupt. Written off. So awak kena buat apa? Bad debt. Bad debt berapa? Bad debt bila 1,000 apa? 500. Masuk dalam mana bad debt? Bad debt masuk dalam mana? Masuk dalam P&L kat sini. Ni bad debt. Ni bad debt. Boleh? Tapi tukar soalan ni soalan lain. Tukarlah bad debt. Dan seterusnya kawan dia, awak kena masuk dalam apa? Tolakkanlah. Tolak dengan debtors. Okay? Sekejap. Tapi awak tengok balik nanti. Tengok balik video, rasa awak boleh faham. So, yang ini bad debts. RM1,150 kan? Lepas tu, yang ni penghutang. So, awak kena tolakkan dengan penghutang. Penghutang mana debtors? Bukan bahasa Melayu pula debtors. Mana debtors? Inilah account receivable ni. Boleh tak tulis sikit? Ni account receivable, okey. Account receivable. Sama dengan debtors. Alright. Maksudnya awak tolaklah. Account receivable RM68,000 je awak tolakkan dengan berapa? RM1,150. Jadi nilai dia nanti awak ada yang dapat yang net ni, yang bersihnya ya. Yang bersihnya awak masukkan dekat sini ya. Dekat sini, dekat balance sheet. Sini. Account receivable ni. Awak terus tolak boleh tak? Terus tolak iaitu figure tadi lah. Selepas tolaknya. Ini pun boleh buat jugalah. So berapa jumlah dia? So yang ni tak, awak ni bukan allowance for doubtful debt. Dia just awak tolak kat sini saja. Berapa yang jumlah dia awak tolak kan? Ialah RM68,000 tolakkan dengan RM1,150. Berapa? RM66,850. So kat sini awak boleh, jadi awak boleh jawab kat sini lah. Debtor adalah RM66,850. Masukkan kat sini. Okay. Jangan risaulah kita. Yang ketiga, depreciation.
depreciation awak ingat kan? Depreciation awak ada satu account 10% ke atas furniture. Furniture kita berapa? Furniture kita, kalau saya boleh zoomkan, furniture kita ialah RM51,000, okey? Jadi 10% kalikan dengan 10% kalikan dengan RM51,000. Berapa depreciation kita ialah berapa? RM5,100. Sementara motor vehicle ke atas net book value. Jadi awak kena tolakkan dulu motor vehicle. Motor vehicle kita berapa motor vehicle? Motor vehicle kita ialah ni RM300,000 tolakkan dengan RM300,000 tolakkan dengan berapa? Yang ni RM300,000 tolakkan dengan RM21,300. So tolakkan lah. RM278,700. Jadi dia akan kira 20% ke atas ni boleh tak? Allah, dia gerak pula ni. So 20% ke atas ni. Jadi berapa 20% kalikan dengan 0.2. RM55,740. Okey. Yang ini RM5,100 campur RM55,740, awak akan dapat berapa? RM68,40. Okey. RM68,40 awak buat kat sini Awak mungkin awak tertinggal tak apa. Nanti ada video dia. Kat sini depreciation. Campurkan. Jumlah dia awak akan dapat sini RM68,40. Sementara untuk balance sheet kan, awak pergi kat ni lah. Kita ada apa, motor vehicle dengan accumulated depreciation. Accumulated depreciation awak campurkan yang telah diberi lah dalam trial balance. Dan campur yang semasa. Jadi macam mana awak nak campur? Yang ni. Accumulated depreciation yang ni. Perabot mana perabot? Furniture fitting yang RM51,000. Tolakkan dengan berapa? RM5,100. Dia tak ada accumulated. Tetapi yang motor vehicle ada accumulated. Okay? Motor vehicle. Oh sorry. Furniture fitting ada Minta maaf. RM21,300 campur dengan semasa ialah RM5,100. Okey. RM21,300 tambah apa? RM5,100. So dapat RM26,400. Kat sinilah. Kat sini RM26,000. So awak tolakkan tadi. Sini jawapan dia yang net ya RM26,400. So, kita ada dua SL furniture dengan motor vehicle. Alright. Dan last kali, Allah. Last kali. Last kali ni susah sikit. Iaitu tadi kita punya debtor berapa tadi? 1000 debtor kita ialah okey, debtor kita general
Account receivable kita dah berapa? RM68,000. Yang ni ya, RM68,000. Tolakkan dengan yang hutang ialah RM1,150. Jadi dah berapa sini? RM66,850. Jadi kita punya provision untuk doubtful debt dah 5%. Okay. 5% darabkan yang ni. RM66,850 ialah 3. Allah. 3343 eh. RM. Oh, tak payah perpuluhan. Eh. 3343. Ah, perpuluhan jadi abaikan. Okay. Jadi yang PHR atau provision yang terbaru dah 3343. Yang asal berapa? Ada tak? Ada tak provision for doubtful debt? Ada tak sini? Kita tengok ada dalam tribunal ada tak? Oh, tak ada eh? Okey, yang bad debt tu sebenarnya awak kena campurkan eh. Bad debt berapa tadi? RM1,150 ni. Yang asal pun ada sebelum tu. So, awak kena campur lah. Satu-satu apa? 1150. Okey. So, yang bad debt ni. Bad debts ni awak kena campur dengan apa ni? Sebab dia tambah lagi ya 1150. Ah, bad debt ni jumlah yang 5200 awak kena tambah lagi 1150 sebab dia dia punya hutang lapuk semakin bertambah. Cuma ada tak yang provision for doubtful debts? Tak ada eh. Kalau tak ada, awak akan dapat sini. Awak kena buka akaun satu lagi lah apa. 3343 awak ingat eh. Masukkan kat sini boleh tak? 3343 masukkan dekat. Ni senangnya ada rakaman eh. Dekat sini. Sini. Boleh tak? Allow for doubtful debt ialah 3343 kat sini. 3343 tak payah awak tak. Yang ni yang kalau ada baki yang asal. Awak nak selaraskan. Tapi ini baki, dah tak ada sebelum tak ada baki. Tak ada dalam tabelan, tak ada. Awak tu ambil figure jumlah yang 3343 tu. Dan dia punya kat sini, kawan dia mesti ada kat sini lah. Okay. Dekat expenses ni iaitu apa? Provision for doubtful debts. Eh? Kita ada juga tadi bad debts. Dan bawah bad debts kita ada satu lagi lah yang dinamakan apa? Provision for doubtful debt eh. Ha. 3343. Kat sinilah kat bawah Spencer ni ya. Eh. Okey, saya harap Lokman ni buat jawapan ya. Eh. Nanti sebab saya kena buat yang itulah awak punya maklumat. Maklumat email semua. Saya ada banyak lagi subjek kan. Okay, sekejap. Jadi awak sebenarnya dah siap ni. Awak dah masukkan je lah. Masukkan sahaja dalam format yang diberi, yang saya beri ni. Ni format dia kan. Okay, Nur Syafiqah. Okay, boleh. Sir. Adjustment general tu tak perlu buat kan sebenarnya? Tak perlu. Okay. Bagus awak tanya tu. Baik, sir. Nur Syafiqah, awak ingatkan kan Nur Syafiqah. Attendance nanti. Entah-entah ni Nur Syafiqah dah nak pergi bazar Ramadan. Aduh. Awak tahu tak rumah saya depan. Orang pulai ni bolehlah jumpa saya eh. Saya ada di masjid ataupun surau Al-Aziz saya jalan gang
19. Terawih ni boleh jumpa lah. Orang pulai eh. Surah Umar Abdul Aziz. Boleh jumpa saya lah. Saya memang jaga untuk ni, untuk moreh-moreh. Dan depan rumah saya ni ada Bazar Ramadan tau. Depan betul eh. Kalau nak jumpa, boleh kawan kulai. Awak beli Bazar Ramadan, ajak mak awak ke, bapak awak ke. Orang kulai lah. Kalau nak jumpa saya, beritahu lah. Nanti kita jumpa kat depan rumah saya pun boleh berbual eh. Okay. Jadi, awak kena buat dia punya ni format dia. Rasanya, yang ni saya dah beri eh, Lokman. Ni, jawapan final ni. Dah beri kan? Yes, sir. Dah beri soalan ni, saya dah beri kan ni? Excel eh? Yang semalam, sekejap. Tak silap yang semalam tu Mei kot. Yang November tu sedang... Oh, dia sama je, dia sama je. Oh, sama je? Ah, sama je. Ah, tapi tak apa, saya bagi lagi lah eh. Saya bagi lagi. Saya bagi lagi. Okay, okay, okay. Cuma dia sebenarnya kat situ macam-macam soalan dia. Okay. BAAC. Alamak, Nur Syafiqah ni kenapalah dia buat kat luar pula. Orang kat dalam. Jangan PM tepi. Alah. Yang tepi nanti panggil lah. Oh, kawan awak tak tahu. Nur Syafiqah eh. Nur Syafiqah. Jadi sini. Ni. Ni as. Ni dia punya tu. PDF. So sama je lah. Sama. Saya terlepas dulu. Tak apa lah. Sama lah benda ni. Okay lah. Rasanya boleh siap. Boleh siap tu. Rasanya boleh siap. Rasanya boleh siap. Boleh buat soalan ni lah. Okey, kita akan berhenti setakat ni. Awak cuba buat yang bank recon tu awak buat. Yang ini dah 30 markah tau. Ya yeah, kan? Ini 30 markah. Yang bank recon 20. Ini 30 markah, bank recon 20. Dah berapa? Dah 50. Lepas tu soalan yang teori takkan tak boleh buat. Apakah yang awak tengok soalan satu nanti awak cuba buat ni boleh? Dengan sekali lah dengan tu boleh tak Lokman yang soalan satu tu? Soalan satu tu ni. Soalan satu senang. Nah ni contohnya. Penyata kewangan disediakan pada 31 Mac. Setiap tahun. Yang ini apa? Ini ialah tempoh perkahwinan. Jawapannya tempoh perkahwinan. Itulah jawapan tempoh perkahwinan. Jadi soalan satu pun Lokman pun kena buat eh. Soalan satu. Okay, jadi yang lain nanti dululah. Soalan satu dengan soalan lima ni. Okay. Kalau bila ada masa Lokman buat. Ya, yes, sir. Esok insyaAllah boleh. Esok saya tunggulah jawapan awak. Kalau tak boleh, okay. Awak jumpa saya lah. Jumpa. Awak tak ada kenderaan kan? Tak ada kenderaan kan? Saya jumpa awak ke, atau Google Meet ke tadi. Macam subjek lain, saya Google Meet tengok. Okay. Alright. Okay. Nanti boleh, kebaikannya awak akan dapat. Okay. Sekejap. Untuk attendance hari ini. Alah, yang ini... Sebagai syarat je lah ya.